Sare? Sar? Namaskaram. Oo, irkin de. Yana bak lan. Yana ya, anı vannuro. Haa. Yana sarıtın de. Oo, appen de beyrkla saram. Ala, appen de appen de le. Açın de, yanda açın de. Hüke. Ala, mata appen de na, mata appen de. Appen varna? Appen varna da açın de, niye? Ninga varna, appen varna açın. Bir vaadat nori de İngilizce. Misal ide. Anlıyorum, anlıyorum. Nah, apa ada? Ada, ada lah. Apa? Ada tak cara? Ada berkali kayu lah, seperti itu lagi tu. Anjir barang, nampu dah beriya. Jadi loan lah, pesi kali. Ada ke barang tu lah? Anjir pasca dah berkali. Dari, dari, nak apa? Nunggu hotel mana? Oh, saya ada lagi. Pina, tiga orang pernah ada. Cak, histeris tu lagi. Tangan mana? Ah. Ada, ini, abrak ke bayar dana ini terus ni. Dah, ini pemberi la abrak. Ini Madura sih le. Ini kota terus dah, nombor tarian. Abah, nari panggang mana nunggu? Muda. Apa yang dah ni? Ini kaya baga awal sertifikat barang. Nari dikiri loan dulu. Abah, dulu, segala kerana semua ini dah, baca, asar ini, segala ni le. Apa, aduh, lu tanda, boleh loan apa lagi? Oh, ni kalau pernah mana le? Itu orang tu ayah lea, ni kan acap pun orang. Abu abu, cendera, acap lea pun, cendera. Ramai, telugu ram, acap makan orang telugu ram, telugu. Hahaha, ada deh, ni aku narae lea beran deh, sar kerja bisa ini. Kita hari yang mana, dah beran. Kita hari yang mana, dah yang hari itu apa nama tu? Saru telur orang malai, acchen mana deh? Entah acchen mana? Nenle telur ber? Aduh, nengga pernah udah ilia? Acha? Aku pernah udah deh. Nyam makanan beri. Samshe ilia. Yang le entah makannya. Eh? Bore. Ini bolar aja. Makanan pernah nengga nanti cium. Angan entah aku. Aku beri ilia. Nyam arnyongan dah, nung diet ilia. Apa nama kita bicara sih? Kaya rendah tu po Arya itu makan kaya itu dulu. Apa tu nama kita bicara sih? Apa Arya ini yang kalas dan nari. Sami yang dengar tu pernah luar tak potong kulit kena. Telur orang. Dah pernah pula. Pula. Pula tu pernah yang dengar tu kan tak? Aduh, macam pernah pula na pernah. Iya. Pula. अच्छा ओके मंदन तो ओके नहीं आ चित्रों की ना आ अरे सारे ये तो वो इतने आना वही दिखने वाला वही दिल का ना बड़ा कार्यम वही दिल है ना वही दिखन आयरन ओके ने आयरन वही दिखन ना पड़ेगा सोते आयरन गोई के आर कार्डन वरन वाले आ आ कार्डे पड़े ओके इप्पन यार अच्छा ना लोग आधे हम आधे कम Alah, aduh, wajib ni paling, apa lagi paling? Hey, ini Samsung tu je. Yang ada makanan ni apa deh? Tidak ada. Tidak, jangan pernah deh. Ibu buruan itu kumpulai. Yang cantik ni, tamula mesti kulo. Deh, ada itu dia. Dengar tak? Berapa? Iri, iri. Eh, ini Samsung tu je. Iri, iri. Ini Samsung ni lah. Ada office ada. Aduh, berapa kali dia? Tidak ada. Tidak ada. Enak untuk cium kerja. Guru, macam baru nu, jangan makan anu. Makan baru nu, macam anu. Anu baru ni lo. Eh? Yang mana marin? Ah, itu adhem marin lo, bayi dia marin lo. Hey, apa cerita? Yang mana yang tanya ni? Acha ni? Acha?
അച്ഛാ ആ ഒന്ന് പറയരുത് എന്താ ആ തരുവതേ ഒന്ന് വൈദികൻ പറയണ്ടേ വൈദികര് അതുകൊണ്ട് അങ്ങക്ക് യാതൊരു വൈഷമവും അദ്ദേഹം പറഞ്ഞാൽ മതിയോ വൈദികൻ പറഞ്ഞാൽ മതിയോ വൈദികൻ പറഞ്ഞല്ലോ അപ്പോ വേറെ അദ്ദേഹം എഴുതി തരും കേട്ടോ തെളിവാണ് ഒന്ന് തരും അതെ വൈദികൻ നമ്പൂയി ആരാ എന്താ പറയാ വൈദികന അവകാശേ അത് മനസ്സിലായില്ലേ അല്ല അപ്പൊ അതെ അദ്ദേഹം പറഞ്ഞാൽ മതിയോ വൈദികൻ ഇതുവരെ കഴിഞ്ഞു.